DNA Najib aliran reges aliran geser reformasi pulih kepercayaan rakyat kumpulan masyarakat sivil aliran kecewa dengan keputusan mahkamah tinggi yang melapar dan membebaskan tanpa membebaskan uh, atau discharge not wanting to acquittal. Bekas Perdana Menteri Najib Razak dalam kes pengubahan wang haram berkaitan SRC International Seniam Berhad. Dalam satu kenyataan, Aliran berkata tindakan itu menimbulkan kebimbangan serius terhadap uh, tahap profesional dan kecekapan peguam negara terutama setelah mahkamah menyatakan wujud kelewatan berpanjangan selama 4 tahun. Ini tidak mencerminkan tahap profesionalisme dan kecekapan AGC dalam beberapa tahun kebelakangan ini, kata Aliran. Merujuk kepada kenyataan mahkamah, uh, Hakim Mahkamah Tinggi K. Muniandi berkata pihak pendakwaan mengambil masa terlalu lama dan sering menangguhkan kes. Aliran turut mempersoalkan alasan kelewatan iaitu dokumen penting senang digunakan dalam perbicaraan lain dengan hujah perkara sebegitu sepatutnya telah dijangka sebelum pertuduhan difailkan. Alasan yang diberikan membuat ramai tergamam. Lihat saja reaksi orang ramai dan rasa tidak percaya yang meluas terhadap kegusaran yang semakin meningkat terhadap senarai kes panjang pendakwaan yang gagal dengan ramai ahli politik ternama diberi DNAA katanya so kalau kita faham kes Najib ada yang dia yang macam bersonok lah tengok sebenarnya dalam kes SRC Najib tidak bersalah Najib langsung tidak bersalah Najib telah dibebaskan jadi tuan-tuan tak faham ni terutama geng-geng yang mana Uh, pro Najib lah uh, yang anti kepada Rafizi. Tengok Rafizi sebenarnya menipu, PKR menipu. kan. Uh, Rafizi menipu, PKR menipu dia kata macam tu. Baik tuan-tuan. Kalau kita faham kronologi ni, kes ini sebenarnya, kes ni ada dua kes yang besar. Kan uh, satu adalah kes yang melibatkan SRC 2. Dia ada dua. Satu SRC di mana 42 juta. Yang itu Najib telah didapati bersalah. Najib telah didapati bersalah. Uh, dan uh, telah pun dipenjarakan selama 12 tahun tapi dapat diskaun 6 tahun okey itu 42 juta yang ini adalah kes melibatkankan 27 juta sorry lain-lain putus ni saya tak lain nak buat apa uh, memang YouTube teruk tapi saya, saya nampak yang lain macam ok je dan 47 juta alright okey melibatkankan 27 juta sorry yang kes ini kes 27 juta kes 27 juta adalah kes lain. Dia kes pengubahan wang haram 27 juta. Jadi kes ini menurut pendakwa raya bahawa oh dokumen ni sedang dipakai oleh perbicaraan lain. Yang ni adalah benda lain dan sebagainya. Jadi to be honest uh, itu adalah masalah pendakwa raya. Dia bukan masalah kes itu tak ada uh, apa yang tak uh, bersalah atau tak bersalah. Dia belum lagi. DNA ni sebab kes ni belum bicara. Kita kena faham kes Najib yang ini belum lagi bicara, belum masuk court lagi. Pendakwa raya tak start panggil dah 4 tahun. Jadi bila satu-satu kes tu terlalu lama digantung, maka mahkamah akan beri untuk Najib jangan maksudnya kes itu dibuang dahulu. Tapi dilepas tanpa bebas. Maksudnya dia bukan dia boleh didakwa lagi bila-bila masa. Itu maksud dia. Sehingga bila? Sehingga pendakwa raya ready lah. So bila is -bila, bila lah Kan, tahun ni ke tahun depan ke 10 tahun akan datang, kita tak tahu sampai pendakwa raya ready. So, salahnya pada siapa? Salahnya pada pendakwa raya lah. Kan, salahnya pada pendakwa raya. Okay. Alasan yang pendakwa raya guna, dia kata sebab dokumen yang digunakan itu digunakan oleh um, kes lain. Dia kata sebab sekarang ni masih lagi going on kes 1MDB, contohnya kan. Kes itu jenayah, ada civil juga. I mean, for me... Um, buat kata aliran tadi lah kalau sekiranya I mean you, you schedule satu, kedua saya saya macam mana saya nak kata dia tak boleh putus state dokumen-dokumen <laughs> itu kan kena-kena present original dokumen di dalam mahkamah juga bagi saya kalau dia per perlu produce original dokumen original dokumen itu ada Haan? tetapi ini kes apa tuan-tuan 27 juta ini kes apa? 27 juta ini adalah berkaitan dengan kes pengubahan wang haram. Okey. Ha? Bertuduhan pengubahan wang haram berjumlah 27 juta. Okey. dan Di mana pengubahan wang haram ini bagaimana apabila berlaku satu-satu kes jenayah yang melibatkan keuangan, mata wang. Ha? Contohnya, aa, rasuah dan sebagainya. Ataupun, aa, pecah amanah dan sebagainya. Bila ada aliran tunai ataupun aliran wang haram itu dialihkan dicairkan ke dijual, digunakan di, di withdraw dan sebagainya maka itu dinamakan sebagai aliran wang haram dan itu uh, kesalahan di bawah Akta Pencegahan Pergubahan Wang Haram dan Pembiayaan Kegagasan 2001 yang membawa maksimum penjara 5 tahun denda 5 juta dan kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan And, um, sebab ini melibatkan duit SRC 20. 7 juta. Ha, 27 juta. Okey. Jadi, faham eh? Jadi, ini bukan 42 juta yang tu dah, dah masuk penjara dah pun. Ini 27 juta. Cuma, bukan dia tidak dia dapati bersalah. Ha, bukan. Belum lagi. Bicara pun tak start. Cuma, nanya lah Pak Karim. Naya lah Najib kan. Kenapa nanya tuan-tuan? Sebab, nayanya dia menunggu terlalu lama. Bila menunggu terlalu lama... Jadi, tak bolehlah nak teruskan. Jadi, mahkamah kata, stop dulu. Kamu sediakan bukti dahulu. Apa-apa nak dakwa saksi ke apa. Dah ready, kita panggil, kita start semula. Alright? Faham? Uh, harap fahamlah. Kalau faham, fahamlah. Kalau tak faham, saya tak tahu lagi nak kata macam mana. Um, berkenaan dengan MAIS. Baru-baru ini, apa yang berlaku adalah um, ber Apa yang berlaku pada, pada MAIS? Sister ini Islam adalah satu persatuan yang difatwakan sesat oleh Majlis Agama Islam Selangor. Okey, ini fakta kes dari dulu. Ha? Kemudian bila keluar fatwa sesat, Sister ini Islam tak puas hati dengan uh, fatwa tersebut. Maka mereka telah mencabar fatwa itu di uh, di Mahkamah Persekutuan dengan mengatakan bahawa fatwa itu adalah terbatal. So, Mahkamah Tinggi kata tak, mahkamah fatwa itu betul, Mahkamah Rayuan kata tak fatwa itu betul tapi bila pergi ke mahkamah persekutuan mahkamah persekutuan mengatakan fatwa itu ada yang betul ada yang salah bukan salah arti fatwa itu salah bukan tuan-tuan eh mahkamah bukan menentang fatwa mahkamah hanya membetulkan prosedur fatwa Okay? so fatwa ini apa uh, fatwa ini dikeluarkan pada tahun 2014 dan pada 2014 Oktober sistem Islam mencabar secara judicial review terhadap fatwa di Mahkamah Tinggi. 2019 Mahkamah Tinggi menolak, 2023 Mahkamah Rayuan juga menolak mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi. Kemudian pada 2025 Mahkamah Persekutuan mengekalkan akhirnya eh, memberi kemenangan kepada uh, apa nama sistem Islam dan telah membuat keputusan mengatakan empat perkara. Okey, empat perkara itu apa dia ya, tuan-tuan? Saya uh, ringkaskan dan uh, okey pertama kita kata apa fatwa tersebut fatwa 2014 mengatakan bahawa sistem Islam dan pengamal liberal pluralistik sebagai sesat okey fatwa dia adalah pertubuhan sistem Islam dan pengamal amalan liberal dan juga pluralistik pluralism sebagai sesat okey itu fatwa dia kemudian dicabar oleh sistem Islam alright so apa keputusan dia um, keputusan adalah Mahkamah Persekutuan menyatakan yang 3 daripada 4 uh, permohonan sistem Islam itu diterima. 3 daripada 4, kecuali yang keempat. Apa dia? Fatwa untuk menyatakan seseorang individu itu sebagai sesat adalah betul. Maksudnya Majlis Agama Islam boleh mengeluarkan fatwa individu itu sesat. Tetapi ketiga-tiga perkara itu menyentuh bahawa persatuan tidak boleh diblanketkan sebagai sesat. Faham maksud saya? So, persatuan tidak boleh dikatakan Saya baca. Mahkamah Persekutuan hari ini memutuskan satu fatwa selangor yang mengistiharkan fahaman liberalism dan pluralism sebagai sesat tidak boleh digunakan pakai terhadap sistem in Islam. Ini kerana fatwa itu hanya terpakai kepada orang perseorangan beragama Islam dan bukannya syarikat atau pertubuh pertubuhan. Sesudah itu, Mahkamah Persekutuan membenarkan rayuan SIS Uh, berhubung pertikaian keputusan uh, fatwa dan mengisytiharkan fatwa yang mana mengisytiharkan pertubuhan itu sesat dan menyeleweng sebagaimana dikeluarkan dan diwarta 11 tahun lalu sekaligus mengetepikan hukuman uh, ataupun keputusan mahkamah tinggi dan mahkamah Artinya apa tuan-tuan? Artinya okey, artinya bahawa uh, sistem Islam sebagai persatuan itu tidak boleh dikatakan sesat. Okey. Namun individu boleh disesatkan. Selepas ini bagaimana? Apa implikasi ni tuan-tuan? Implikasinya majlis fatwa tidak boleh mengeluarkan satu fatwa mengatakan bahawa satu pertubuhan itu sesat. ok, kenapa? Uh, uh, saya tak baca lagi judgement mungkinlah ini dalam pandangan saya saja. Mungkin juga menurut pandangan Mahkamah Persekutuan yang yang sesat atau tidak sesat itu kerana akidah individu. Okay, yang masuk Islam ataupun yang anak keluar daripada Islam itu individu yang mengucap dua kalimah syahadah itu individu. Maka, boleh sesat atau tidak boleh sesat? Itu individu lah. Persatuan pula adalah satu entiti objek. Dia mana? Ada akidah, tuan-tuan. <tellan> persatuan ni tak boleh kata sesat sebab dia tak boleh berfikir. Persatuan ni tak boleh, apa orang kata, tak boleh uh, ada pemikiran dan sebagainya. Jadi, persatuan itu tak boleh dikatakan sesat. Yang boleh dikatakan sesat adalah individu. Ini menurut fatwa. Kalau untuk fatwa sesat, cerita sesat. Okay. Now, di sini membawa kepada satu lagi cadangan saya dan juga Faizal Rahman dahulu, kami pernah mencadangkan untuk mewujudkan satu akta dipanggil sebagai Akta Kultus. Aa, memang fatwa sebenarnya memang tidak boleh menyesatkan persatuan. Okey, dah dah ni Mahkamah Persekutuan dah mengeluarkan uh, keputusan bahawa persatuan, pertubuhan, organisasi, uh, apa orang kata, kumpulan tidak boleh dikatakan sesat. So, sepatutnya yang boleh mengatakan sesat apa, tuan-tuan? Kita kena ada satu undang-undang dipanggil sebagai undang-undang kultus. Okay? Undang-undang kultus. Dan undang-undang kultus lah sepatutnya yang boleh menyatakan individu itu sesat atau tidak. Apa kata? Sorry. Persatuan itu sesat atau tidak sesat. Jadi, saya cadangkan supaya kita ada satu pertubuhan ataupun satu akta yang mana menyentuh tentang kultus. Jadi, bila ada tentang kultus ini, akta menyentuh kult, ke kultus baru kita boleh mengatakan pertubuhan persatuan, kelab, organisasi itu sebagai sesat. Sebagai cult. Bila termasuk di dalam cult maka dengan itu bolehlah kita ambil tindakan undang-undang. Jadi daripada rentetan peristiwa ini besar sebenarnya tuan -tuan, eh? jadi saya menggesa kerajaan ini supaya sudah mula untuk uh, mewujudkan satu akta kultus sebenarnya. Satu akta kultus dan bila akta kultus, dia bukan hanya terikat kepada orang Islam Lepas ini akta kultus ni kepada semua agama. Yang mana agama mainstream dan agama kultus. Di mana semua agama ni kita boleh kata bukan agama sesat tak? Maksudnya kultus-kultus ini kita boleh ambil tindakan kerana dia melibatkan kultus. So definisi kultus sebagainya cult eh? cult eh? yang itu terpulang kepada uh, mahkamah nanti untuk menentukan dan akta. Bagi saya kita wajar pergi ke arah itu. Okey, wajar pergi ke arah itu. Alright. Okey. Habis, harap faham. Harap faham apa yang berlaku di Maiz. Ha, apa ni, siapa nak ambil video saya part ni, maka buatlah. Kan, bahawa kesimpulannya, Mahkamah Persekutuan bukannya membuang fatwa Selangor. Dia mengatakan fatwa Selangor, apa, Mahkamah Persekutuan membetulkan prosedur bahawa individu hanya individu yang boleh disesatkan persatuan tidak boleh disesatkan saranan saya adalah supaya kerajaan mewujudkan satu akta dinamakan akta kultus supaya kita boleh menangkap pertubuhan-pertubuhan yang mana kita anggap sebagai bercanggah dengan agama-agama mainstream dan bukan Islam saja Kristian, Buddha, Hindu, Islam dan sebagainya. Okey yang mana agama mainstream ni kita boleh guna tangkap kalau sekiranya kita ada akta kultus. Baik best. All right.